Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita bertemu kembali bersama saya Cikgu Riefa di sini. Okey, kali ini Cikgu nak buat satu lagi perkongsian berkenaan dengan cara nak menjawab bagaimana kita nak tukar abad kepada tahun. Okey, macam biasa buku teks matematik tahun 5 Cikgu guna, iaitu muka surat 133. Soalannya adalah soalan nombor 5. Okey, iaitu E dengan F. Okey, ada dua soalan dekat sini berkenaan dengan tukar abad kepada tahun. Okey, jom kita buat dahulu soalan E. Sebelum itu kita kena ingat satu perkara, iaitu apa dia? Satu, kita kena ingat satu abad ni ada berapa? 100 tahun. Okey, ni saya dah tandakan di sini. Satu abad ada 100 tahun. Okey, operasi apa yang perlu kita buat adalah operasi darab. Okey, jom kita buat sama-sama. Okey, soalan E dia bagi nombor bercampur, iaitu 61/4. Macam mana nak buat kali ini? Okey, kali ini saya nak guna kaedah lain sikit. Okey, tapi senang sahaja. Sebabnya saya nak menggunakan ni yang saya tulis kat sini, tips cepat. Maksudnya cepat. Kalau hafal benda ni senang nak buat. Okey, macam mana tu kita nak buat? Okey, jom. Okey, sebelum tu kat sini saya bagilah 1/2 sama dengan 0.5, 1/5 sama dengan 0.2, 1/4 sama dengan 0.25, 3/4 sama dengan 0.75. Sebenarnya banyak lagi. Jadi kalau nak tahu boleh tengok pada bawah tu description tu, saya bagi link untuk tahu lagi apakah yang perlu kita tahu kat sini dan perlu ingat. Okey. Jadi kalau dah hafal benda ni, insya-Allah memang senang sangat untuk jawab. Okey, caranya macam mana? Okey, kita tengok soalan E dahulu. Okey, soalan E ni. Okey, ada 61/4, kan? 61/4 abad. Okey. Ni soalan dia disutukarkan kepada tahun. Okey, caranya saya nak tukarkan nombor bercampur ini menjadi nombor perpuluhan. Okey, macam mana tu? Senang sangat. Okey, cara dia, tengok tak ni nombor 6 kan? Okey, nombor 6, kita letak nombor 6. Lepas tu kita letak titik perpuluhan. Okey, lepas tu nombor apa kita nak letak kat belakang ni? Kita tengok ni, 1/4 ini. Okey, saya bulatkan 1/4. Jadi kita tengoklah pecahan yang saya bagi tips ni, dekat tips ni kan, 1/4 tu adalah 0.25. Betul tak? 0.25. Jadi kita ambil nombor selepas titik. Nombor apa kat ini? Nombornya 25. So kita tulis je lah 25, kan? Sekarang kita dah tukar kepada nombor perpuluhan. Jadi kita bolehlah darabkan dengan 100 tahun. Sebabnya kita nak tukar abad kepada tahun. Kenapa kena darab 100 bukan 10? Sebabnya satu abad ada 100 tahun. Okey, so kita pun darablah 100 tahun. Okey, bila dah jadi macam ni senang sangatlah, sebabnya bila darab dengan 100, darab dengan 10 ataupun darab 1000 tu saya panggil dia darab special, iaitu tak perlu bentuk lazim. Okey, tak ada bentuk lazim kat sini. Kita hanya perlu gerakkan titik sahaja. Okey, jom kita gerak titik sama-sama. Berapa kali nak gerak titik? Kita tengok 100 tu ada berapa kosong? 100 tu ada 2 kosong. So 2 kali kita geraknya. Nak gerak ke mana? Kalau darab, darab kita gerak ke kanan, ke belakang. Okey, ke sini. Nampak tak anak panah ni ke sini? Okey, saya tunjuk sekali lagi. Okey, anak abad kepada tahun digerak ke kanan, jadi ke belakang kan? Okey, 2 kali kita gerak. Okey, kita buat sama-sama. Okey, 1, 2. Okey, kat sini lah. Okey, ni anak panah baru untuk titik baru. Lepas tu selepas titik dah tak ada nombor apa-apa kan, so kita letak kosong. Okey, ni salin 5, lepas tu 2, lepas tu 6. Okey, perpuluhan kosong tak perlu tulis pun. Nak tulis macam ini pun betul. Kalau tak nak buang titik dengan kosong pun tak apa, nak tulis macam ini pun
betul. Sama sahaja. Okey, senang je kan? Okey, jom kita pergi soalan F. Okey, ini soalan F. Senang juga macam tadi juga. Okey, saya nak guna kaedah tadi juga. Kita tukarkan nombor bercampur ini kepada nombor perpuluhan. Okey, mula-mula nak macam mana tu memula? Memula kita ambil nombor depan ni. Okey, 32 ni kan. Okay, so kita tulis 32. Letak titik. Saya besarkan sikit titik perpuluhan tu nak bagi nampak 32 perpuluhan berapa. Okey, kat sini 1/10 tak ada pun dalam ni, betul tak? Okey, kalau per 10 senang sahaja, senang sangat. Okey, per 10 tu maksudnya selepas titik ambil je nombor di atas. Apa-apa nombor ke atas ni, ingat kalau per 10 ambil je nombor ini, nombor di atas letak kat sini. Dah jadi 32.1. Okey, lepas tu dah siap macam ni, kita pun buatlah operasi darab ni. Darab dengan 100 tahun. Jadi nak buat apa lagi? Saya kata ni tak perlu buat bentuk lazim sebab dia special, hanya gerakkan titik berapa kali? 2 kali. Ke mana? Ke kanan ataupun ke belakang. Macam tu. Jom kita lompat. 1, 2. Okey, dah settle. Jadi kita tengok ni tempat anak panah ni kan, kita letak titik baru. Okey, kat sini ni, yang ini jangan pandang, yang ini dah tak ada nombor ni kan, so kita letak kosong. Okey, jangan pandang nombor 100 ni. Okey, lepas tu sini lekuk ni tak ada apa-apa nombor dalam ni kan, so kita letak kosong. Lepas tu letak 1. Yang ini lain ikut je 2, 3. Okey, nak buat macam ni pun betul, ataupun nak tulis 3210 tahun sahaja pun betul. Okey, senang je kan? Jom kita tengok soalan seterusnya. Okey, ini soalan seterusnya saya ambil juga pada buku Matematik tahun 5, iaitu muka surat 140 nombor 1. Masih ada lagi soalan berkenaan tukar abad kepada tahun, iaitu soalan K dengan L. Okey, ada 2 soalan tu. Okey, jom kita buat sama-sama sebab soalan sangat senang. Okey, soalan ni diberikan dalam bentuk perpuluhan. Jadi senang sangat. Okey, jom kita buat sama-sama. Okey, K, saya salin sekejap kat sini. K 0.83 abad. Kita nak tukarkan kepada tahun. Ini kita ingat tadi satu abad ada 100 tahun. So kita maksudnya kita gerak ke sini. Bila gerak ke kanan tu maksudnya operasi yang digunakan adalah operasi darab. So kita pun tulislah darab. Darab berapa? Darab 100 tahun. Lepas tu bila darab dengan 100, itu adalah darab special kan. Jadi geraknya gerak, tengok anak panah saya buat ni gerak ke kanan. Berapa kali? Tengok kosong untuk 100 tu ada berapa? Ada 2. So gerak 2 kali. 1, 2. Okey, di sini anak panah baru untuk titik. Tak ada nombor di belakangnya, dah tak ada nombor, so letak sifar. Lepas tu saling je nombor yang depannya. Okey, ada anak murid saya tanya cikgu, kalau saya bagi jawapan macam ni boleh tak cikgu? Dia bagi sifar 83 perpuluhan sifar. Betul tak? Boleh juga diterima, tak salah pun. Okey, ada anak murid saya tanya pula, kalaulah tak nak letak kosong ke cikgu, macam tak ada apa-apa nilai. Kosong ni kan tak ada apa-apa nilai. Kalau dia ada titik lain, ini tak ada titik kan, dia ada kosong je. Jadi kita nak tulis macam ini pun betul. Ataupun nak tulis macam ini, nak buang titik kosong sebab tak ada nilai juga kan. So nak letak 83 tahun saja pun betul. Tiga-tiga jawapan tu betul, sama sahaja. Okey, jom kita pergi soalan yang terakhir, iaitu soalan L.
Okey, ini soalan terakhir, itu soalan L. Macam mana? Senang saja macam tadi juga, iaitu operasinya adalah operasi darab. Okey, jom kita buat sama-sama untuk dapatkan jawapannya. Mula-mula kita tulis macam ini, 12.7. Lepas tu kita darabkan dengan berapa? Darab dengan 100 tahun. Okey, ni darab special. Kita buat macam tadi, gerakkan titik ke mana? Ke kanan. Berapa kali? 2 kali. Sebab apa? Sebabnya sifatnya ada 2. Okey, jom kita lompat. 1, 2. Okey, 2 kali lompat. Okey, ni anak panah baru. Jadi kita letak titik baru kat sini. Okey, bulatkan. Okey, kat belakang ni dah tak ada nombor kan? Tak ada lompat dah. Maksudnya letak sifar. Okey, kat lekuk ni tak ada nombor juga. Kita letak sifar. Lepas tu salin lekuk ni ada nombor 7. So letak 7. Lepas tu letak 2. Letak 1. Nak tulis macam ini pun betul. Ataupun nak tulis macam ini pun betul. Nak buang titik sifar ni, nak buang pun betul. Tak ada masalah, sama sahaja. Jangan gaduh-gaduh benda yang sama. Okey, semoga dapat membantu anak-anak semua untuk menjawab soalan yang diberikan. Okey, itu saja pembelajaran hari ini. Semoga faham dan bermanfaat pada semua. Semoga dapat membantu semua untuk jawab soalan latihan yang diberikan. Dan yang terakhir sekali, jangan lupa subscribe channel Cikgu Riefa. Okey, bye. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Okey, itu saja pembelajaran hari ini. Semoga bermanfaat pada semua dan jangan lupa like, share dan komen. Serta jangan lupa subscribe channel Cikgu Riefa. Okey, bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Kita berjumpa lagi.